Awak. Awak. Are. Moving rock. Are. Are. Orang kata ada pelan-pelan. Jangan lupa subscribe dan di atas channel. Tengah tenang nak buat ni. Tui. Okey, assalamualaikum guys. Hari ini aku dengan Syamik nak test dua kamera. Kita nak buat comparison sikit lah. So, hampa boleh tengok sama ada hampa suka GoPro ataupun Insta360 1R. Yang ni aku pakai 4K punya lens. So, sekejap baru aku tukar kepada 360 punya lens. So, kami tak menggunakan sebarang external mic. Direct daripada kamera. Lebih kurang satu hasta korang panggil. Di antara kamera tu dengan kami. Voice sampai boleh dengar lah nanti clear tak clear. Satu meter. Ya, satu meter lah. So, apa jangan lupa subscribe ke channel aku. Zaidi Hassan. Okay, YouTube channel. So, aku akan kongsikan seminggu dua video insyaAllah. Dari segi vlogging ke, dari segi gadget punya info. Ataupun drama pendek kami buat. So, jangan lupa lah. Subscribe dan juga tekan button loceng untuk dapat notification. Okay, so, jom. Apa follow, kita nak pergi ke satu tempat ni, waterfall. Let's go. Ini nak test perbezaan GoPro dengan Insta360. Tengok awe nanti apa tengok ah. Jadi dia edit masuk dalam. Yang ni pun tak locks. Menggunakan apa-apa external mic ah, direct daripada GoPro. Okey, apa dengar suara macam mana? Tadi suara daripada Insta360. Jarak dia lebih kurang sama. Ni GoPro punya sound. Dua-dua menggunakan internal mic. Okey? Let's go. Okey, hangpa boleh tengok ini orang kata apa, lighting di tempat ni tak berapa nak cerah sangat mai ah. Maksudnya dia bawa shadow dia lagi pun dia macam nak hujan, nak mendung sikit. So hangpa boleh tengok kualiti video ni macam mana. Nah. Nanti kita tengok di dalam bila aku dah post nanti. Sekarang kita capture dulu sambil jalan sambil kita rakamlah. Dia ada stabilizer kan? Ah, stabilizer. Okey. Yang ni kira kami tak bubuh apa-apa gimbal pun di Insta. Maksudnya ni betul-betul raw video direct daripada GoPro dan juga Insta360. Okay, tu daripada GoPro. So, Syamik guna 3-way GoPro untuk dia punya vlogging holder stick. Aku pakai bullet time punya stick. Kalau kita pakai kamera 360 ni, sekejap lagi kita tukar lens, dia akan jadi stick ni tak akan nampak. Pasal dia jadi macam invisible stick. Aku nak buat bullet time. Okay. So ni daripada GoPro. Aku cakap. Ni daripada Insta. Okay. Tengok kualiti dia. Setting sama. Kita setting sama. Kita akan produce nanti 1080. 24 frame. Okay. Let's go. So sekarang stick ni pendek. Aku akan cuba extend maximum. Supaya hampa boleh nampak. Stick bullet time ni. Panjang mana. Okay, so sekarang aku pakai extend dia paling panjang sekali. So memang jauh lah kamera dia daripada aku. Tak tahu apa dengar ke tak sebab noisy daripada waterfall juga. Okay, aku buat pendek balik lah supaya senang aku nak vlogging. Hampa dengar suara pun jelas sebab tadi jauh. Sebab tak pakai external mic nanti suara tak jelas lah. Sebab jauh kan. Okay, macam ni sikit lah, tak nampak tangan. Ini macam cun lah no. Tapi hang pakai 3-way, maksudnya boleh kepak-kepak. Aku punya extendable stick dengan tolak-tolak. Tadi bila duduk jauh mungkin suara tak clear lah tadi kan. Sebab aku ingat berapa meter, 3 meter, 2 meter apa panjang dia. So macam suara dekat ni cantik lah. So macam ni kan. Macam ni. Okay, kita tak macam ni. Okay, kedudukan yang sama GoPro. Okay, apa dengar daripada 1R voice dan GoPro punya voice. Test 1, 2, 3. Insta Test 1, 2, 3. Dua-dua menggunakan internal mic. Tak pakai external mic. Jom. Ni daripada GoPro lah. GoPro lawa kan. Ni daripada Insta360. Yang ni daripada GoPro. GoPro. So, apa boleh nampak belakang aku ayat terjun temurun, memang cantik, memang sesuai lah kalau hampa nak guna, nak main tempat-tempat macam ni guna action cam. Lepas tu beli lah head strap ke chest strap ke, macam kami pegang tangan pasal sambil tu kita nak vlogging, kita nak bercakap. Ok, so tengoklah kualiti macam mana daripada awal tadi sampai tekat lah yang mana hampa suka. Kita tengok ni tak ada bantuan dari matahari ya. Memang sebab mendung cuaca. Shadow bawah
Bawah panggil apa? Bawah batu tu. Ha, ni daripada GoPro lah. Sebalik batu. Tu kira direct daripada GoPro. So, aku takkan menggunakan apa-apa lat. Color grading. Ataupun nak increase dia punya mic di dalam post production, aku takkan guna. Aku akan import direct. Aku cuma potong-potong part yang tak mau. Part yang kita nak kita simpan. Kita guna original color GoPro. Original color Insta360 masuk. Tak ada apa-apa adjustment. Sebab daripada situ baru kita tengok standard dia. Originality dia. Betul tak? So, orang boleh compare. Alright, jom. Sambung. Okey, tu daripada atas. Air terjun keluar daripada situ. Tapi atas tu tak boleh naik, kena naik kot jauh lagi. So kami dapat sampai separuh lah. Separuh daripada air terjun ni lah. Okey. Tu di bawah dia. Ah, tu kolam orang duk mandi di bawah. Ah, ni naik. Tu punca dia daripada situ. Awak ni, mai tak mana pelik ni tengah-tengah bukit ni. Padu, Mac. No. Tu, yang tajuk dia. Lens cover dia, Mac. Tahu, ada lagi lens cover tu. Ada lagi? Haa, awak. Awak. Ada. Moving rock. Ada. Orang kata ada, pelan-pelan. Jangan lupa subscribe di atas channel. Tengah senang kan nampak ni. Benar weh, benar. Assalamualaikum and good evening. Okay, jangan lupa apa like page Gears Gadget, one of our sponsor for fishing and journey lah. Tak kira lah apa pun yang berkaitan dengan videography, this is our sponsor Gears Gadget. Okay, for casting clinic also, this one for our sponsor. Ah, okay, jangan lupa like weh Gears Gadget. Macam-macam ada dalam tu, untuk video editing, camera, accessory dan macam-macam lah untuk dunia hiburan sekarang. Okay, baik.